mama dah balik. Yeah, yeah, baby mama I'm dah so balik. I'm so hot until I have to, until yeah. I want to eat a million of ice cream. Wow, baby mama dah balik. Yeah, mama yeah. Boleh tak beli ice cream? I'm hot. Okay, nak ice cream apa sah? Baskin Robin. Baskin Robin ada banyak. Okay, if hari ni kita pergi Baskin Robin, so tak payah tak payah nice to see you, okay? Okay. Alright, deal. Deal. Deal kena. Dengar you kena beli jambu. Jambu, okay lah. Ini memang jambu, jambu juga. Okay, jambu dengan... Jambu! Tadi kawan cakap, apa? Kawan I confused. Kalau cakap dengan dia, I ada apa-apa, dia confused. I cakap dengan dia, I don't have father. Okay. Lepas tu dia cakap, ada bapa. Lepas tu, okay. Lepas tu dia confused lah. Eh, I thought you don't have father. Okay. Dia confused. Dia confused, papa dengan father? Ha. Huh. Why? Dia think, I have a dad or no. Oh. Confused. So, dia tanya lah. Oh. So, you cakap dia tak ada daddy lah. Hmm. Uh-huh. Betul lah, I don't have a daddy. Betul. You only have papa. Wait. Stand here. I don't want to walk here to yourself.